nak join, nak join masuk dalam group ya. Tak ada kenapa pakcik tak lawan, pakcik buat kerja lah dik. Ni ha nak buat-buat ni ha kerja ni. Ha pakcik nak makan apa? Ha? Kalau tak buat kerja. Nak makan nasi sendiri, ha? Yeah. Oh, geli. Mantap. Jangan nak mantap-mantap sesi ni. Jaga UG tu betul-betul. Supaya dia tak ni. Tu tak ada tak lain lah tu, cancel lah tu. Dia lah yang tak tak dia yang tak dia KS kamu punya kill kan. Apa salah saya? Saja nak marah. Siapa lagi bahannya? Ada hal sama Mak Hinan. Tengok jap Yuji pakai apa? Ini. Apa ni? Melissa yang tadi. Ha, Kimi lah pula. Astaghfirullahalazim. Oh, jangan pernah rendah Kimi saya. Okey, tengok jap lagi. Tak ingin aku lupakan rasa. Oh. Apa nama yang besar ni? Oi, Fahri. Ah. Faris, awak ha makan nasi sendiri. Faris lotlah, kentik layut. Tak ke. Sedap ke Faris? Macam sedap tengok. Ya. Beriman aku. Pakcik nak main juga, jom jom masuk masuk masuk. Nak masuk seorang, jom. Waalaikumsalam. Pakcik nak skin lah, nak skin lagi. Biasalah main tank je. Itulah dia, dah pakcik cakap dah. Kalau dah asyik dapat. Ha? Siapa yang pun sebelah tu? Miau. N-O-O-B sangat. Aduh. Jahat pakcik. Bukan jahat. Korang tu hari-hari main. Pakcik ni yang tak main selalu ni pun. Tak ada pun dapat coklat tu tak? Ish, geram aku tahu orang ni. Bukanlah pakcik nak belagak korang. Bukan. Tapi realitinya begitu ya. Nak berantak. Itu realiti. Nak hero item. Ada pakcik. Ha, tahu tak apa? Dah, jangan nak puji lebih. Dia kalau seringnya benda lah. Korang, korang. Apa lagi barang aku nak jual ni? Pakcik jual bontot. Asyik, asyik. Nak, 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 nak. Cik. Ha. Apa pakcik? Ya. Yeah. Tu si siapa tu abang Cik Wawan nak masuk je. Eh boleh, boleh, boleh. Nanti Zuzik invite eh. Ah, okay. Oh, abang dia yang cim tu. Ah, ni dia di dalam disini. Dia tahu, dia tahu. Dia tak on mic. Yang mana? Imon. Oh, Imon. Okay. Imon. Kerana abang Cik Mawar yang baik bagi pakcik makanan, bawa balik sampai ke Malang aku makan. Kau akan invite the special. Dia seorang saja. Mana tak boleh. Tiba. Korang kena masuk jalan tipu tu. Korang kena ni sendiri. Tak boleh nak di invite-invite. Yes, abang Cik Mawar je yang kita akan invite special. Now. Okay, Aum tu pakcik. Maksudnya tak sabarlah nak bantai itu. Maksudnya, aduh. Aku pun tak tahu. Hari ni sepatutnya pakcik nak pergi kemas kedai. Tapi hari ni pakcik buat kerja. Tapi tak apalah, banyak juga pakcik buat hari ni.
Jadi aku kesali. Kuat lah. Sorry. Kalau saya menang, pakcik kena give skin. Kalau kamu kalah, kamu nak bagi pakcik apa? Bagi bond. Itu yang pakcik nak tu. Tapi dia tak mampu nak bagi. Jangan cok. Nanti kena tuduhan amang sexual. Kenapa bahaya. Dia DM? Ha? Siapa tu? Assalamualaikum, bagi salam dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Aklan. Aklan dari mana? Perkenalkan diri anda. Saya dari Selangor. Umur berapa tahun? 12 tahun. Berapa tahun? 12. 12 tahun. Oh. Okay, okay. Ah, nanti kamu bagi pakcik ID. Pakcik invite. Yang masuk dalam Discord ni, auto invite. Nak join, nak join, nak join. Boleh. Faris, tak pernah ke? Takkanlah pakcik tak nak bagi. Yuji ni je yang pakcik kena berhati-hati. Main nasi coklat je. Yang kot coklat asyik kelebahan pada muka. Mana pula aku nak buat ni? Na-na-na-na-na. Di sepanjang na-na terpendam. Biar ku na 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 na. Pakcik add saya dia pula, kita pula nak kena add dia masuk dalam group. Nanti dah main bawalah pakcik add. Red team turret has been destroyed. Team hero has been slain. Muah. Eh. Nak tengok jap si Yuji ni main macam mana. Astaghfirullahaladzim. Ini main kan apa Yuji? Ha? Astaghfirullahaladzim. Macam-macam lah. Tak faham lah hari-hari tangan tu pegang handphone main ML tu mengalahkan tasbih. Tapi macam tu juga dia punya tu. Performance dia tu. Aduh. Wah. Ya. Apa hang ni? Obses-obses tai ni astaga. Wih, sedapnya angin kat sini. Patutnya pakcik tidur kat sini lah bilik ni. Angin masuk. Oh, ambil hati sekejap. Ambil hati. Menjaga ambil. Masanya sudah tiba untuk ku tidur. Oh. Red team hero has been slain. Apa nak mengantuk pula budak ni? Hai. Ini tu makan tai tu yang ngantuk. Selamat malam. Ramai sekali. Jom Zafran.
Lama sekali nak main Link, nak skin Link. Apa ini dah? Saya dah masuk, ok ni main tau. Baca invite. Blue team turret has been destroyed. Red team hero has been slain. Blue team hero has been slain. Thank you, Momo. Saya dah add group pakcik. Okay, bagus. Tidak lagi pakcik. Add. Dah pakcik invite, okay? Invite siapa cepat dapat tau. Oh. Red team turret has been destroyed. Kenapa? Ada Pokemon ada situ kan? Orang nampak masuk. Oh, sorry sorry. Dato' Amir? Dato' Amir. Oh. Dato' Amir janas lah. Amir? Ganas di situ. Saya Badang MZ. Okay. Alah. Korang lama lagi ke nak end ni? Pakcik nak pergi toilet jap. Sekejap eh. Bersekut pancing je. Blue team has slain the Lord. Blue team hero has been slain. Hey, mana nak masuk group? Tak ada dah. Kuasa terlepas runa dengan fight. Tak, macam mana nak masuk group? Ha? Dekat tu. Tengok
kan dalam dekat chat global tu. Oh, chat global. Ha. Oh, ni ke. Red team turret has been destroyed. Ada di jam yang boleh menang eh. Red team turret has been destroyed. Apa? 5-1 tu. Sini. Ah. Aduh. Oh, tunggu tak. Look. Fazli, Fazlo, Fazli makan sendiri. Mua. Red team base turret has been destroyed. Mega kill. Red team hero has been slain. Nani, mua. Destroyed.
turret has been destroyed. Blue team hero has been slain. Ali Gambia. Moi. Red team hero has been slain. Oh, moi. Double kill. Sorry bro. Lama lagi ya, be. Ah, pak. Ha? Sudah kan. Bendit. Nak kerja malam mati. Red team base turret has been destroyed. I'm back. I'm back with the Champedak goreng. Drop Champedak goreng. Pakcik buat apa? Tak, pakcik buat sesuatu yang enak. Budak-budak bawah umur tak boleh tahu. Hebat ya tahu. Kita buat apa? Adalah. Ya Allah, tuan ku dah habis dah. Victory! Ami, Ami ni berapa tahun pakai kotak kaca sambal coklat ni? Tengok jap Yuji ni mana. Ha, macam tu lah pakcik nak tak nak tiap nak tahu Yuji yang sebenar. Ini asyik main coklat. Aduh. Macam tu lah.